Hai guys, hari ni saya akan share kat korang harga-harga smartphone yang tengah panas kat Malaysia ni. Zaman sekarang, smartphone dah jadi barang keperluan harian kita. Kalau satu hari tak ada handphone, memang susah sangat nak hidup. Nak cari member kena pakai phone, jual barang online kena pakai phone, tengok YouTube pakai phone, main Facebook dengan Instagram kena pakai phone, nak shopping online kena pakai phone, main game pun kena pakai phone juga. Tapi kalau nak beli handphone, nak beli yang mana satu? Sebab kat Malaysia ni, banyak sangat brand yang ada dekat market. Ada yang kata Samsung bagus sebab screen dia cantik, ada yang kata Oppo bagus sebab selfie dia cantik, ada yang kata Vivo bagus sebab kamera dia lebih natural, ada yang kata Huawei best sebab kamera belakang dia power, ada yang kata Xiaomi bagus sebab spek dia tinggi dan harga dia berpatutan. Jadi korang rasa brand mana yang lagi bagus? Bagi saya, I rasa semua pun bagus sebab semua phone ada kelebihan. Yang tak bagus tu, cuma duit aku tak cukup je nak beli semua handphone tu. So, hari ini saya akan sharekan semua harga-harga phone yang ada kat market. Kalau korang nak beli handphone baru, korang boleh survey kat sini. Sekarang saya akan listkan top 5 brand yang jualannya paling laris macam goreng pisang kat Malaysia ni. List ni saya dapat dari online. Yang dia katakan tahun 2019 kat Malaysia ni, top 5 brand yang jual paling banyak phone kat Malaysia. Jadi saya dah filterkan semua harga brand ikut list ni. Kalau korang tengah nak cari handphone, korang dah tak perlu pergi survey kat kedai dah. Korang tengok video ni dah boleh tahu. Semua harga yang I share ni harga official price. Tapi harga ni cuma untuk bulan ni je lah. Sebab harga phone biasanya akan turun from time to time. Jadi kalau korang nak tahu latest price list, korang kena subscribe channel ni. Tiap-tiap bulan saya akan share dan update harga-harga phone baru untuk korang. Kalau korang nak beli phone, korang cuma kena tengok harga phone yang sesuai dengan bajet korang. Lepas tu korang boleh beli terus kat online pakai link kat description ni untuk support channel ni. Sebab kat dalam ada seller yang offer lebih murah daripada official price. Ataupun, kalau korang nak beli offline, kat kedai pun boleh juga. Tak ada masalah. Lepas tu, kalau korang dapat tahu kat mana dah boleh dapat handphone murah kat area korang, korang boleh komen dan share kat bawah. Jadi, lain kali kalau member kat sini nak beli phone, kita boleh singgah kat sana. Sebab semua area mesti ada tempat yang jual murah. Harga phone ni saya tak dapat list dalam satu page. So, saya akan buat beberapa page. Sebab kalau semua buat dalam satu page, nanti tulisan dia kecil sangat, susah korang nak tengok. Jadi kalau korang nak survey tengok harga phone ni, korang boleh post video ni, lepas habis survey, korang boleh playback, ok? Yang saya tulis kat sebelah model tu, RAM dan ROM dia. Jadi korang boleh tahu yang phone ni RAM berapa dan memory dia berapa. Kalau korang nak tengok spek dia, korang boleh tengok kat official page brand tu. Lepas tu yang I tulis no GMS tu maksudnya phone tu tak ada Google Play built-in. Korang kena download pakai third party apps. So, itu saja untuk hari ini. Kalau suka video ini, tolong like, share, komen dan subscribe. Bye-bye and see you in the next video.